Beralih ke sukan badminton. Pemain perseorangan wanita negara Ski Sona sedia menggalas cabaran beraksi bersama skuad senior jika diberi peluang oleh Persatuan Badminton Malaysia BAM. Pemenang pingat emas sukan SEA Filipina 2019, acara perseorangan wanita itu juga tidak sabar untuk menyertai kejohanan antarabangsa musim 2020 dengan impian untuk menang pingat emas di Sukan Olimpik satu hari nanti. Hundreds or 200s and 300s and everything, because mine yang higher sikit, ranking lagi cepat naik, so I hope I can play that, because my ranking also 100, so mesti kena main qualifying dulu, so I know it's hard but I'll try anyway. My aim actually is, everyone aims is like playing Olympic, right? So if I have the chance to play Olympic, I definitely will give my best as how I give in SEA Games. Sebelum Sukan SEA 2019, Ski Sona yang menghuni ranking ke-103 dunia muncul juara pada saingan siri antarabangsa Hellas dan siri antarabangsa Sydney. Atlet berasal Negeri Sembilan itu turut mengakui kehidupannya berubah selepas melakar kejutan di Sukan SEA yang melabuhkan tirai 11 Disember lalu. Ski Sona turut menyuarakan hasrat untuk tersenarai pada saingan terbuka Malaysia yang dijadualkan pada 7 Januari tahun depan. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu program Bual Bicara di Konti Radio Minal FM.